Bersyarat telah membuat keputusan untuk menghadkan operasi Jabatan Immigration dan agensi berkaitan di pintu masuk bangunan Sultan Iskandar Johor, iaitu di Tambak Johor, dan Kompleks Sultan Abu Bakar di laluan kedua ataupun second link. Masa operasi Custom, Immigration dan lain-lain agensi di bangunan Sultan Iskandar dipendekkan daripada 24 jam sebelum ini kepada 7 pagi sehingga 7 petang bagi pergerakan masuk rakyat Malaysia daripada Singapura. Ianya juga termasuk kenderaan komersial. Bagi Kompleks Sultan Abu Bakar, iaitu di link kedua ataupun laluan kedua, operasi berjalan seperti biasa, iaitu 24 jam. Maka jika ada kecemasan, ada keperluan rakyat kita untuk pulang ke Malaysia selepas waktu pusat di link pertama ataupun di Tambak Johor ditutup, mereka boleh menggunakan link kedua untuk pulang jika ada kecemasan seperti kematian dan sebagainya. Walaupun ditutup, ketujuh dah ditutup di Tambak Johor, tetapi mereka masih boleh balik dengan menggunakan link kedua. Dan di situ, di link kedua, kenderaan komersial boleh bergerak seperti biasa. Seperti kita tahu, ramai lagi yang bimbang tentang kemasukan rakyat kita melalui Tambak Johor dan juga link kedua yang pulang daripada Singapura. Ingin saya maklumkan, daripada laporan daripada Jabatan Immigration Malaysia, kemasukan besar-besaran masih belum berlaku. Setakat 4 hari ini, average ataupun hitung panjang kemasukan rakyat kita daripada Singapura hanya di sekitar 400 orang sahaja. Sebagai contoh, 18 hari bulan April, 648, tinggi kita nampak. Tetapi 17 hari bulan April, diturun menjadi 246. Pada 18 hari bulan 4, diturun menjadi 245. 19 hari bulan 4, naik balik kepada 604. Dan 20 hari bulan April, turun balik menjadi 297. Jadi kita masih mampu dengan kemasukan secara tidak besar seperti yang saya sebutkan tadi. Malah di pusat kuarantin Johor juga sudah ada yang di kuarantin, telah pun di tamat tempoh kuarantin mereka dan dibenarkan pulang. Dan dianggarkan lebih kurang 350 sehari yang mereka yang dibenarkan pulang. Jadi dengan kemasukan yang baru, dengan yang pulang, jadi kita masih boleh menampung. Setakat hari ini, kita mempunyai 22 pusat kuarantin di Johor, di Johor Bahru dan sekitarnya. Ada 22 pusat kuarantin termasuk hotel dan mempunyai 6,000 bilik. Jadi setakat hari ini masih boleh menampung. Walau bagaimanapun, kita juga bersedia jika ada kepulangan beramai-ramai. Maka NADMA telah pun diarahkan untuk menambahkan 4,000 bilik lagi yang menjadikan 10,000 bilik, bukan sahaja di Johor Bahru tetapi di bandar-bandar lain yang berdekatan, termasuklah sehingga ke Melaka sekalipun kita akan dapatkan bilik, supaya jika ada kepulangan besar-besaran, kita masih mampu untuk menampung 10,000 untuk satu masa.